Okay, what's your first impression about this game, before and after? Is it enjoy to play or not? Okay, pertama sekali memang game ni first impression pun memang nampak cantik. Sangat cute, rasa macam macam nak main lah. Jadi, lepas tu waktu first kami main, dia macam macam menarik, nampak senang. Tapi dah bila dah main, first mula-mula tu jatuh juga. Lepas tu kali kedua tu, okey lah. Sama agak. Macam mana awak rasa pula? First tu nampak macam senang juga. Tapi bila main tu, first main tu jatuh dalam lubang. So kena start balik. Then, at last tu daya lah macam manage game sampai habis. Macam so, wow sangat lah. Kamu main pun boleh macam baling-baling macam tu, boleh lompat-lompat kan. Seronok lah. Overall macam, macam mana nak cakap? Nampak memang senang tapi mesti ada susah dah juga kan satu benda tu nak buat tu. Dia game ni adventure dan memang enjoy lah. Okay, thank you. Okay. Bye.